Maka saya terus pada apa yang ingin saya bangkitkan dalam Dewan Yang Mulia ini. Sebenarnya yang kita tahu bahawa baginda menekankan dan titah baginda iaitu keutamaan baginda ialah keadaan hidup 33 juta rakyat Malaysia dan harapan baginda agar usaha membela nasib rakyat diberi penekanan. Saya ingin bertanya, apakah kerajaan hari ini sedar bahawa rakyat sekarang hidup susah dan tertekan? Apa yang saya perhatikan, ya betul, Perdana Menteri sering mengeluarkan kenyataan-kenyataan mengakui permasalahan ini. Namun, ianya bertentangan dengan Menteri Ekonomi yang mengatakan bahawa formula-formula dan juga apa yang dipertangkan itu yang akhirnya menimbulkan kemarahan rakyat. Dalam hal berkenaan kos sara hidup, hari ini ada betul dengan RM50, rakyat tidak banyak barang yang boleh dibeli. Harga beras dah mencecah sehingga RM45 sekilo. Harga gula melebihi RM4 sekilo. Jadi dengan RM50 itu cuma rakyat mampu membeli sekampit beras 10 kilo dengan sekilo gula untuk kehidupan mereka. Ini menunjukkan bahawa kerajaan ini telah tidak mampu untuk mengurus kos sara hidup rakyat. Itu tak dibangkitkan lagi hal-hal berkaitan dengan harga ikan, harga sayur, harga telur dan sebagainya. Inilah yang menjadikan rakyat semakin hari semakin tertekan. Dan pada Mac nanti, kerajaan bercadang untuk menaikkan cukai perkhidmatan daripada 6% kepada 8%. Ini juga akan menimbulkan kegelisahan rakyat dan ditambah lagi, suasana ini saya meramalkan akan lebih parah ketika rakyat nak sambut puasa, rakyat nak berhari raya dan dalam masa sama penggaf sukan baru akan dibuka. Jadi tekanan demi tekanan akan dirasa oleh rakyat jika kerajaan tidak menyelesaikan masalah ini. Tuan Deputi, berkaitan dengan isu kes Nik Aling, kita menghormati apa yang diputuskan oleh Mahkamah Persetuan. Cuma kebimbangan saya ialah negara seolah-olah menuju ke arah sekularisme yang memisahkan antara agama dengan kehidupan. Yang mana ini amat membahayakan kehidupan kita dan daripada naratif yang didengar di luar mengatakan bahawa kes ini seolah-olah memberi sedikit kemenangan kepada sister Islam yang ingin membezakan antara agama dengan kehidupan. Yang ketiga, kebimbangan saya yang betul dengan kes sebut ialah kuasa raja-raja yang menguasai atau yang mengetui agama di negeri-negeri di Malaysia ini akan semakin sedikit semakin terhakis. Kerana undang-undang syariah di negeri-negeri ini semuanya di bawah kuasa raja. Dan raja telah menurunkan cop mohor baginda semua untuk meluluskan keadaan tersebut. Dan kemang saya juga, bulan puasa menjelang tiba. Artinya, masyarakat di Kelantan nanti, bulan puasa nanti, mereka tidak boleh lagi didakwa jika mereka tidak berpuasa. Dan satu lagi, ini membuka ruang kepada negeri-negeri lain untuk dicabar dan apabila dicabar maka terbatal semua undang-undang syariah di negeri-negeri tersebut. Sebab itu tuan-tuan dan puan, dalam hal ini suatu yang segera dan tuntas perlu dilaksanakan oleh kerajaan untuk menseimbangkan antara sivil dengan syariah. Kerana dalam sivil asas perundangan fundamental berbeza dengan syariah. Kalau contohnya arak, seorang Islam tidak boleh minum arak, tidak boleh menghidang arak, tidak boleh menuang arak. Tetapi dalam sivil boleh minum arak selagi tidak mencederakan ataupun membahayakan orang lain. Itu dua keadaan dan suasana yang berbeza antara syariah dan sivil. Tuan-tuan, hal yang kedua yang saya bangkitkan di sini ialah berkaitan dengan penurunan pangkat Ketua Pengarah Pelancongan yang dikatakan semalam telah disebut oleh beberapa seorang rakan yang telah berkhidmat selama lebih 36 tahun, mempunyai pengalaman PhD dalam pelancongan tapi diturun pangkat setelah dilantik tak sampai pun 1 tahun. Apa yang dibising di luar sana ialah penurunan ini disebabkan oleh, saya tahu betul tak betul, saya minta Menteri menjawab lepas ini. Yang pertama dikatakan bahawa Ketua Pengarah ini tidak bersedia untuk membenarkan hidangan babi ketika lawatan ke Laos. Betul tak betul, Menteri jawab. Yang kedua, Ketua Pengarah ini juga tidak bersetuju untuk pelantikan anak saudara Menteri untuk menjadi pegawai pelancongan di Auckland. Dan banyak lagi perkara-perkara lain yang disenaraikan. betul atau tidak penjelasan dari menteri perlu diberi dalam Dewan Yang Mulia ini. Dan isu lain, dikatakan bahawa pemecatan ini isu bangsa. Kerana Dr. Ahmad orang Melayu. Dan ini cukup serius. Jadi diminta perkara ini diperjelaskan dan sejelas-jelasnya agar rakyat di bawah tidak terkeliru dengan apa yang berlaku, kerana dengan pengalaman 30 tahun dan PhD yang dipegang adalah sesuatu yang saya rasa cukup tertinggi dalam suatu pentadbiran kerajaan. Tuan-tuan, betul, Kementerian Pelancongan juga. Rakyat gelisah apabila dicadangkan bak kutih sebagai hidangan warisan negara. Seolah-olah kita ni Taiwan atau Hong Kong. Kita tak menentang apabila dibawa bu sawak, utafam sebagai makanan warisan negara kerana ia tidak bercanggah dengan agama. Tapi bila Tan Sri Yang Dipertua, peraturan mesyuarat berapa tu? 36.12. Ya, apa hal? Mana-mana ahli tidak boleh mengelirukan Dewan Yang Mulia ini. Tadi Hulu Terengganu telah mengatakan bahawa nanti apabila bulan puasa tidak boleh, sesiapa yang tidak berpuasa tidak boleh didakwa. Tapi sebenarnya Tan Sri Yang Dipertua, kalau kita tengok enactment yang dibatalkan dalam kes Nick Elin tidak termasuk kesalahan untuk tidak berpuasa. Saya minta supaya Hulu Terengganu pertama baca dulu, kedua tarik balik. Okey, kalau gitu saya tarik baliklah. Tapi maknanya undang-undang lain itu sebagai contoh. Undang-undang lain yang di tarik balik. Contoh itu, tu kena bagi yang betul lah Hulu Terengganu. Baca jangan, dulu. Ini tak baca terus nak buat persepsi dalam Dewan Yang Mulia ini. Ini peluang saya tu. Kalau saya tak cek tadi, you dah bawa pergi TikTok, dah satu Malaysia dah masuk. Tolonglah nak cerita pasal benda ni baca dulu. Jangan koyak. Okey. Jangan koyak. Ini bukan isu koyak. Hulu Terengganu adalah seorang senior. Maksud saya. Benda ni baca dululah. Okey bagi Dia dah tarik diri dah, dah tarik dah tadi. Saya dah tarik. Okey, stop it dah. Okey, ya betul.